Em nên đặt tiền xe. Cao mà lo san tì đi. Ừ. Hả nè. Thì No. Cara tak ke? Kasih rupa ni kau mungkin boleh cara betul lah. Oh, China. Sihu alat lo berapa tu? Kau cara kau ni. Apa amen apa cila si main? Cila. Kamar tunggu lalu siapa? Jual hak tu, nampak lihat je. Oh, itu turkrabi dengan tunggu mau kan?